Assalamualaikum semua. Okey, hari ni Cik Iman nak tunjuk cara-cara nak buat zigzag, iaitu jahitan zigzag yang biasa kita jahit pada seluar jin lah. Seluar jin yang koyak. Okey, contohnya Cik Iman tunjuk kat sini eh. Yang ni. Kan? Koyak kan? You nampak kan? So, seluar ni kalau kita jahit zigzag masih boleh pakai lagi. So, Cik Iman akan tunjuklah cara-cara nak buat zigzag ni. Okey. Mula-mula apa yang kita kena guna ialah kain gam. Okey ni. Ni kain gam. Kain gam ni dia macam bukan kain gam yang korang buat apa ni? Collar tu tau. Kain gam ni dia macam cotton. Tapi dia ada gam. Okey, lapisannya petilat ni dia ada gam lah. So, you all kena potong. Okey. Potong besar mana yang kita nak tampal pada bahagian seluar ni lah. Lepas tu kita akan lekatkan dia di bahagian dalam lah. Kita akan lekatkan pada bahagian dalam. Kita gosok dengan iron, just dia akan lekat. Kejap, Cik Mah tunjuk je eh. Okey, you all potong ikut besar mana yang you all nak tampal lah pada seluar tu. Okey, biasa Cik Mah potong tak. Lepas tu, masa kita nak tampal seluar ni, kita nak gosok seluar ni dengan kain gam ni, nak bagi dia lekat. So, you all kena betul-betul apa ni, dia rapat lah. Sebab nanti tak cantik kalau terbuka, tengah-tengah macam ni tak cantik. So, kena tampal tu yang ni betul-betul rapat. Okay. Okay, Cik Mah gosok je. Okay, you all. Ni hasil dia, kita dah apa ni, kita dah lekat guna serka panas, kita kasi dia lekat. Okey, supaya senang kita nak buat zigzag ni lah, kita nak buat zigzag. Okey, ni tengok ni di bahagian luar dia, dia rapat kan. So nanti kita tinggal zigzag lah. So kain gam ni ada setengah orang panggil kain magic. Okey, kain magic. Ada banyaklah jual dekat apa ni? Kedai barang jahit. Lepas tu apa yang korang kena buat lepas ni? Korang kena pilih benang. Okay. Benang yang sesuai dengan color seluar ni lah. Color yang tempat kita nak zigzag ni. Okay, you all tengok. Nampak kan? So you all kena carilah benang yang sesuai. So tak nak terlalu gelap, tak nak terlalu cerah, mesti nak sama lebih kurang macam tu lah. Sebab kalau gelap atau cerah akan nampak lah apa ni, jahitan tu tak cantik. Kita tengok, kita letak benang tu dekat kawasan ni. Okay, sesuai ke tak sesuai? Okay, benang ni Cik Mah dah pilih, sesuai lah dengan color yang kita nak buat zigzag ni. Okay, you all. Lepas tu, you all kena pandai setting lah untuk mesin ni. Bila kita nak buat zigzag, kita kena longgarkan. Okay, longgarkan di bahagian cepe ni. Cepe ni. Kita adjust dia bagi longgar sikit lah. Tak boleh ketat sangat. Lepas tu, you all kena pandai main peranan lah. Ni fungsi dia untuk U-turn. So kita kena main lah. Sambil kita jahit, kita kena main benda ni. So maju depan, pusing belakang, maju depan, pusing belakang. Jadi dia akan terbentuk lah zigzag tu. Macam tu. So lepas tu you all, macam mana nak jahit apa ni zigzag ni, you all kena pandai main peranan juga dekat bahagian tempat tekan lah. Sekejap Cik Mah tunjuk. Okay, ni you all. Ni apa ni, tempat kita nak tekan nantilah. So kalau korang nak jahit zigzag ni, korang kena pandai maintain lah. Dia tak boleh tekan naik, tekan naik macam tu, tak boleh. Dia kena mendata, iaitu you all tekan macam ni. Okay, jangan lepas. So you all jahit dia macam biasa. Yang ni tak mau lepas. Bila you nak stop baru lepas. Okay. Bila nak stop menjahit baru lepas. So masa menjahit zigzag ni, you all tak boleh lepas lah. You all tekan data ni. Okay, nak slow tekan slow je. Slow je. Kalau nak laju tekan laju. Okay, tekan tak banyak kan.
Sambil you menjahit, you tekan ni kan, kaki you all tekan ni pedal ni, so tak mau lepas mendata. So tangan you all tu kena ni, main ni, main peranan benda ni. So dua-dua kena apa ni, samalah. So tak bolehlah kaki lepas tangan gerak. So sama-sama, kaki tekan tangan pun bergerak. Okay. Sekejap lagi Cik Iman. Okay you all, sekarang Cik Iman nak tunjuk apa yang korang kena buat sebelum nak jahit zigzag ni. Okay, first korang kena gulung benang lah. Okay, gulung benang, pasang benang bawah sekali. So, lepas tu kita kena longgarkan ni, cipir ni. So, kalau Cik Iman nak tunjuk kan. Kalau jahitan biasa, dia punya cipir ni macam ni. Jahitan biasa lah. So bila kita nak buat zigzag, kita kena longgarkan ni skru cipir ni. Kita longgarkan dalam 2 pusingan ataupun 3 pusingan. So macam ni lah. Lepas tu kita kena adjust dekat mata jahitan ni. So second pertama ni kita kena pakai 2.5 lah. 2.5 apa ni jahitan tu. So second ketiga baru pakai nombor 3. Sebab zigzag ni kita buat 2 kali tau jahitan tu. Kita bilas 2 kali. So yang first ni kita pakai 2.5 lah. Okay, yang ni. Ni lah nampak macam ni zigzag. Ni Cik Imah buat sampel dekat kain lah. Tengok macam ni. So kejap lagi kita start lah macam mana nak jahit zigzag. Okay, yang ni second pertama dah siap. Kita akan buat second kedua pula. Second kedua, kita besarkanlah mata mata jahitan tu, nombor 3. Okay. Kita bilas lagi sekali ya. Siap. Sekejap ya. Kalau mesin okey, senang ya nak zigzag. Dia tak putus kan. So dalam dia macam ni. Okey, luar dia. Luar dia macam ni. Okey. Nampak. Okey you all, sekarang dah siap dah zigzag. Tengok. Seluar ni dah tak koyak. So boleh pakai semula lah. Ni lah jahitan zigzag. Okay, you all tengok. So kalau nak repair seluar yang mana-mana koyak tu, you all boleh cubalah jahitan zigzag ni. Okay, jumpa lagi.